Saat kita duduk di situ, bersandarnya tadi itu secara sunat ialah kita tongkat ya bahagian siku kiri ke bantal, bukan tongkat sebelah kanan. Baik, cara bersandar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersandar di sini ialah maksudnya Nabi kita duduk santai dengan ada bantal di belakang, maka Nabi kita bersandar. Ya, jadi kalau kita pergi ke restoran-restoran Arab tu kadang-kadang ya dia tanya kita nak duduk ya julus adi ataupun julus arabi. Ya nak duduk macam ya restoran biasa, duduk biasa, dia bawa kita ke sudut ya duduk meja-meja semua. Kalau nak duduk julus arabi dia bawa pula ke satu sudut. Ya, yang mana disediakan sedikit ya cushion yang nipis, kemudian ada bantal di belakang. Ya, itu duduk ya kebanyakan kebiasaan orang Arab. Saat kita duduk di situ, bersandarnya tadi itu secara sunat ialah kita tongkat ya bahagian siku kiri ke bantal, bukan tongkat sebelah kanan. Ya, Nabi kita ya bersandar pada bantal ataupun pada cushion ya yang diletakkan di belakang di sebelah kiri. Hikmahnya ialah saat Nabi kita duduk macam tu, kalau ada yang datang nak bersalam pun Nabi kita langsung boleh hulurkan tangan salam. Ya, sebab Nabi kita bersandar sebelah kiri. Kalau sandar sebelah kanan, tangan dah melekat, orang datang nak salam macam mana? Ya, jadi kena beralih pula. Ya, itu di antara hikmah ya kenapa Nabi kita duduk bersandar sebelah kiri. Ya, duduk julus Arabi ni tuan-tuan seronok, tapi kena cas pula RM15. Ya, tak termasuk GST. Ya. Baik. Daripada Abdul Rahman bin Abi Bakrah, daripada Jabir bin Samurah menyatakan, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersandar ke bantal di sebelah kiri tubuh baginda. Ya, maksudnya menungkatkannya tangan lengan sebelah kiri pada bantal ataupun pada cushion yang diletakkan sebagai alas belakang. Daripada Abdul Rahman bin Abi Bakrah, daripada ayahnya telah mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, mahukah aku ceritakan kepada kalian dengan sebesar-besar dosa besar? Qalu bala, mereka mengatakan bahkan ya Rasulullah. Maka Nabi kita mengatakan al-isyraku billah, perkara yang paling besar dosanya ialah melakukan syirik kepada Allah, kerana syirik merupakan satu-satunya dosa yang langsung takkan diampunkan Allah. Untuk dosa-dosa yang lain Allah Maha Pengampun. Maka dengan sebab itulah jangan sampai kita pandang sinis dan pandang buruk pada pendosa-pendosa. Ya, doakanlah kebaikan buat mereka, mudah-mudahan Allah bagi pahala kepada kita. Ya, barakah daripada doa, kebaikan, hidayah untuk mereka. Tengok anak-anak yang makan di kedai-kedai, Masya Allah, rambutnya tegak macam penyapu. Ya, tengok 4 orang makan, pergi pada cashier bayar. Ya, saya belanja budak-budak tu. Ya, makan, niatkan ya Allah, mungkin anak-anak ni langsung tak pernah masuk rezeki yang halal dalam darah dagingnya, maka dengan sebab itu ya sukar untuk dia dapat hidayah. Ini rezekiku yang halal ya Allah, yang aku punya, yang aku usahakan daripada sumber yang halal. Jadikanlah rezeki yang halal ni bila meresap masuk dalam darah daging mereka, iman juga meresap ke dalam hati mereka, hidayah juga mereka dapat ya Allah. Niatkan macam tu, mudah-mudahan mereka dapat. Ya, mereka juga nanti terkejut. Kadang-kadang mereka bukan sekadar masyarakat dia tak pandang ke dia, mak ayah dia pun benci dia. Tiba-tiba Masya Allah ada orang tolong bayar dia makan. Ya, pergi nak bayar aja tu, haji tadi dah bayarkan, Masya Allah. Ya, terharunya dia, tersentuhnya hatinya, rupa-rupanya masih ada lagi ya manusia yang sayang kami, yang bagi prihatin pada kami. Ini sifat dakwah Nabi Muhammad. Ya, yang inilah yang kadang-kadang dah tak ada pada umat hari ini. Ya, langsung kita kata ahli neraka, kita katakan ya tak ada lagi bau harum syurga dan sebagainya kepada kumpulan tersebut, seolah-olah syurga dan neraka kita punya. Tugasan kita tuan-tuan ialah menyeru manusia, membawa mereka kepada hidayah Allah, biar mereka kenal Allah. Dosa yang paling besar ialah syirik. Selain daripada syirik, semuanya ada peluang untuk diampunkan Allah.
Yang berikutnya ialah uququl walidain, derhaka kepada dua orang tua. Tidak ada satu dosa yang Allah segerakan balasannya di dunia kecuali dosa derhaka kepada kedua orang tua. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam duduk wa kana muttaqi'a, dan Nabi kita duduk dalam hal keadaan bersandar ya pada bantal. Lalu baginda mengatakan wa syahadatuz zur, dan kesaksian yang palsu, ataupun Nabi kita mengatakan qauluz zur, maksudnya ya kata-kata yang dusta. Lalu baginda terus menerus mengatakannya sehingga para sahabat merasa bimbang bila Nabi kita ulang qauluz zur, qauluz zur, qauluz zur, qauluz zur, qauluz zur, qauluz zur, sampai sahabat bimbang sehingga sahabat mengatakan alangkah baiknya andai Nabi kita berhenti daripada mengatakannya, sebab para sahabat maklum bila Nabi kita berulang-ulang kali mengatakan, maka itu bererti itulah dosa yang paling banyak yang akan menular dalam umat Nabi Muhammad. Hari ini kita boleh tengok tuan-tuan, macam mana penipuan dan pendustaan itu tersebar merata tempat. Ya, bahkan tak dapat nak dikekang. Ada orang yang dia tak boleh, memang habit dia nak mohong orang. Ya. Bangun-bangun tidur aja terfikir dah apa hari ini nak kenalkan orang. Ya. Itu aja kerja dia. Tak ada kerja nak pergi duk cerita bohong, pergi buat cerita dekat FB macam ni. La ilaha illallah. Kadang-kadang kita pun tengok apa motif dia. Ya, Kementerian umumkan cuti, hanya tak ada cuti apa pun. Apa motif dia kita pun tak tahu. Letih tuan-tuan ya. Kalau dapat macam tu mau nak luku 8 kali tapi kita tak dapat jumpa orang dia. Ya. Dia kerja nak mohong orang. Ya. Umum cuti lah itu, inilah ilaha illallah, kita tak tahu. Ini qauluz zur, pendustaan yang ada di taman kita. Ya. Nabi kita ulang banyak kali, kata para ulama, sahabat rasa bimbang sebab bila Nabi kita ulang banyak kali itu nak memberi isyarat dan tanda itulah dosa yang paling banyak akan menular dalam kalangan umat. Bukan maksudnya sahabat kata alangkah baiknya kalau Nabi berhenti, maksudnya sahabat bosan dengan kata-kata Nabi. Tidak, sahabat risau ya, dengan ya ulangan tersebut yang menunjukkan bahawa ia akan banyak berlaku.